Tapi saya nak bagi tahu kepada tuan-tuan, ada satu hadis riwayat Al-Imam At-Tabari, disebut oleh Syekh Al-Ashqar dalam Qasasul Ghaib, yang mana Ibnu Abbas, hadis ni Ibnu Abbas yang kata, bukan Nabi yang kata. Dia kata di hari kiamat nanti, yujarru rajul ila nar fatanzawi an-nar wa yanqabit fa yaqulu laha ar-rahman malak qala yastajiru minni wa yujarru ar-rajul ila an-nar fa yaqulu ar-rajul ma kana hadha az-zannu bika ya rab. فقال الرحمن وما ظنك بي قال أن تسعني رحمتك قال فأرسل إلي عبدي أو كما قال. Kata Ibn Abbas, satu hari bila di hari kiamat nanti akan diseret satu orang lelaki masuk ke dalam neraka, akan diseret untuk masuk dalam neraka, campak-campak masuk dalam neraka, neraka jadi kecut. Allah subhanahu wa ta'ala tanya pada neraka, pasal apa jadi macam ni? Neraka kata, lelaki yang dicampak masuk dalam neraka ni, yastajiru minni, dalam dunia ni sentiasa berdoa pada Allah supaya Allah azza wa jal menjauhkan dia daripada neraka. Tapi dia jahat, tapi doa tu sentiasa ada di mulut dia. Dia minta berlindung daripada neraka. Dia minta ke Allah, ya Allah jauhkan aku daripada neraka, walaupun dia jahat. Bila masuk dalam neraka, neraka jadi kecut. Allah Ta'ala kata, arsilu ilayya abdi, hantar baliklah lelaki tu kat aku, masuk syurga. Wayujarru rajul ila nar, seorang lagi lelaki lain diseret masuk dalam neraka. Nak masuk dalam neraka, disebut pada Allah, makana hadza zanbika ya Allah, bukan ini sangkaan aku padamu ya Allah. Tuhan tanya, wa makana zannubi, macam mana yang kau sangka aku? Antasa'ni rahmatuk, kerana aku sentiasa bersangka baik dengan kau ya Allah. Qala arsilu ilayya abdi, Tuhan kata, bawa mari hamba aku. Belum sempat masuk neraka, sangka baik daripada Allah menjadikan dia jauh daripada neraka. Nabi memberi isyarat, tuan-tuan, amal yang baik walaupun sikit, kadang-kadang amal itu menyebabkan kita selamat daripada neraka Allah. Tapi syarat dia mesti beramal. Maka sebab itu, yang muda, yang senior, warga emas, warga perak, teruskan beramal. Tetapi kena pastikan amalan kita amalan yang betul, supaya kita tak dihalau daripada telaga Nabi nanti.